Saudara-saudari yang saya kasihi, malam ini kita begitu sukacita sebab orang yang pertama kita jemput untuk kebaktian bahasa Malaysia Gereja Metodis Klang Cina di Pulau Ketan adalah TKW. Saudara TKW hari ini sudah datang sebab beberapa bulan kebelakang ini beliau balik ke Indonesia, tapi malam ini dia datang sesama dengan jemaat kita, saudara tenis. Kita begitu sukacita dan kita percaya lebih banyak lagi jemaat yang berfasil dalam bahasa Malaysia, mereka akan datang pada masa yang akan datang. Saya berpendapat bahawa Gereja Metodis yang kita akan tumbuhkan dengan izin Tuhan di Pulau kita akan terdiri daripada sebagai yang besar daripada mereka yang berfasil dalam bahasa Malaysia. Amin. Selain daripada mereka yang fasih dalam bahasa Cina, dan kita menyediakan kebaktian di dalam bahasa Cina. Malam ini kita akan meneruskan khotbah kita dengan meneruskan perjalanan kita untuk merenung dalam petikan yang di mana kita petik dari buku Roma. Buku Roma memang adalah satu buku yang banyak mempengaruhi, satu buku yang sudah menjadi buku yang menyebabkan perubahan dari sejarah. Seperti yang kita ketahui, Martin Luther ada seorang yang membuat reformasi dari gereja Katolik sampai ke Protestan, sebab mereka khasnya Martin Luther dan mengetahui tentang satu doktrin ataupun satu pengajaran mengenai hubungan baik balik kepada Tuhan adalah sebab percaya kepada Yesus Kristus. Bukanlah kita buat baik sebab manfaat kita yang membolehkan kita pergi ke surga ataupun mendapat penerimaan daripada Tuhan, tetapi sebab kita percaya Yesus Kristus, adapun sebab kita dapat baik balik sebab semula dengan Allah, sebab Yesus Kristus yang menyediakan dengan semua. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, malam ini kita membaca hasil saudari Chuan Chu yang tadi sudah membaca satu petikan yang boleh kita gerakkan dari ayat 8 bab 1 ayat ke-18 sampai ke bab ketiga ayat ke-20. Ini semua memberitahu satu hakikat. Apakah hakikat yang diberitahu kepada semua pembaca? Yaitu tentang satu hakikat, yaitu orang manusia berdosa. Orang manusia berdosa. Saudara-saudari, tiada orang suka digerak, oh kamu orang yang berdosa. Lebih baik kita digerakkan sebagai orang yang berbudi baik, yang berjasa kepada masyarakat dan negara. Tiada orang boleh suka orang panggil kamu adalah orang berdosa. Betul. Kalau kita kata kamu berdosa, memang kita akan marahkan kita. Mana saya dosa? Mana saya ada buat dosa? Kalau saya dosa, saya akan diangkat oleh polis dan balik ke penjara. Tapi apabila kita kata kita dosa, itu maksud bukanlah dari segi undang-undang negara, tetapi dari segi undang-undang, adapun dari segi daulat Tuhan, di mana kita digerak sebagai seorang yang berdosa. Saudara-saudari, malam ini saya akan berkhotbah dan dalam kandungan kita akan dibahagiankan kepada 3. Yang pertama, kita akan memberitahu satu hakikat, yaitu dari ayat ke-9. Kita katakan manusia di bawah kuasa dosa. Ini ayat ke-9, di mana kita akan menerangkan bahawa semua orang sudah di bawah kuasa dosa. Dan bahagian kedua yang saya akan sampaikan khotbah ini dengan menerangkan bahawa apakah maksud yang kita katakan dosa. Apakah demonstrasi di mana orang berdosa? Ini dari ayat 10 sampai ayat ke-18. Dan pada bahagian yang ketiga, kita akan menunjukkan bahawa fungsi daulat adalah untuk menunjukkan bahawa orang kita sudah berdosa. Inilah 3 bahagian yang kita akan sampaikan. Mungkin kamu akan bertanya, mungkin jemaat akan tanya, apakah erti kita memberitahu kepada kita semua orang berdosa? Sebab kita perlu mengetahui hakikat ataupun apakah situasi yang manusia mengalami.
maka kita akan ada satu beban untuk menerangkan berita baik kepada orang lain. Adapun menerangkan kepada sendiri, saya perlu Yesus Kristus. Sebab mengapa? Kita semua orang berdosa. Kita membeli kereta Kuba ini dengan satu attitude ataupun dengan satu perangai di mana kita lihat adalah dari segi satu perangai yang begitu positif. Sebab Yesus Kristus yang akan mengampuni dosa. Apabila kita menerangkan dosa dari segi yang lain, sebab kita ketahui pada baik akan datang, kita akan kata kita akan berhubung baik dengan Allah sebab Yesus Kristus. Sebelum kita tahu jawapan, kita perlu tahu apakah soalan. Many people knowing that Jesus Christ answer, but so often we forget what is our purpose. 很多时候我们说耶稣基督就是答案，但是问题是什么？ Pada malam ini, marilah kita mentumbuhkan perhatian masalah manusia. Marilah kita melenung dengan hati yang rendah hati, di mana kita fikirkan sendiri, adakah kita memang adalah situasi atau hakikat yang diterangkan oleh Alkitab. Saudara-saudari, perkara yang pertama, bahagian yang pertama yang saya akan khotbahkan pada malam ini adalah dari segi ayat ke-9. Di sini diberitahu bahawa baiklah adalah kedudukan kita sebagai orang Yahudi lebih baik daripada kedudukan orang bukan Yahudi. Sekali-kali tidak. Sudah aku jelaskan bahawa semua orang dikuasai dosa, baik orang Yahudi maupun orang bukan Yahudi. Saudara-saudara, di dalam ayat ini dosa sudah menjadi satu orang. Dia sudah membuatkan dosa macam satu orang yang ada pengaruh untuk ditunjukkan. Di sini dia kata dosa sudah menjadi satu orang yang boleh mempengaruhi kamu. Maksudnya dosa. Apakah dosa? Apakah definisi dosa? Dosa sebenarnya adalah satu situasi di mana kita tidak menyampai, tidak dapat mencatat satu pencapaian yang Tuhan inginkan kita. Sebenarnya ini adalah satu keputusan selepas kita membuat satu keputusan untuk menjauhi Tuhan, di mana kita dosa. Kita dosa sebab kita tidak mau ikut Tuhan. Kita tidak mau mengikut taat kepada Tuhan. Tidak mau mengikut daulat Tuhan. Saudara-saudari, sebenarnya dosa adalah sesuatu di mana kita membuat satu keputusan untuk tidak mau ikut Tuhan. Dan dari segi lain, adapun kita tidak mau mematuhi Tuhan. Dalam ayat yang berikut, khasnya 10 sampai ke 18, saya akan membuat penerangan dengan lebih teliti apa maksudnya dosa. Apakah klasifikasi yang boleh kita akan dosa. Pelbagai dosa akan kita terangkan. Tetapi pada ayat ke-9, dia begitu istimewanya. Dia menerangkan apakah maksud dosa. Di sini dia katakan dosa ada kuasa. Sebenarnya dosa adalah satu keputusan selepas kita membuat keputusan untuk menjauhi Tuhan. Seperti yang kita tahu, Tuhan sudah mencipta Adam dan juga mencipta Eve. Mereka membuat keputusan untuk menjauhi Tuhan dan dosa masuk ke dalam dunia ini. Betul. Orang yang pertama, perempuan lelaki dan perempuan membuat keputusan untuk memakan buah yang dilarang oleh Tuhan, tetapi mereka membuat keputusan untuk menjauhi Tuhan. Dan selepas itu semua orang yang mengikut, banyak orang mengikut hasrat sendiri, niat sendiri, tetapi tiada mau mengikut Tuhan. Tetapi di sini dia katakan semua orang sudah di bawah kuasa dosa. Semua orang di bawah kuasa dosa. Itu maksudnya semua orang akan berdosa. Semua orang akan berdosa sebab dipengaruhi oleh dosa. Kita ingin membuat keputusan untuk melarang Tuhan. Kalau budak yang paling kecil, dia pun akan dipengaruhi oleh dosa. Mereka akan membuat keputusan untuk menjauhi Tuhan. Saudara-saudari, tiada orang dilainkan. Di mana kamu dipanggil orang Yahudi, di mana adalah satu jemaat yang Tuhan pilih untuk membawa penyelamatan ke dunia ini. Yesus Kristus disediakan
dari kalangan orang Yahudi. Saudara-saudari, kita ketahui Tuhan menyediakan orang Yahudi supaya Yesus Kristus datang ke dunia ini, supaya penyelamatan sudah disediakan. Tapi di sini ayat ke-9 memberitahu bahwa semua orang di bawah kuasa oleh dosa. Maksudnya, semua orang akan membuat dosa. Dan sekarang saya ingin memberitahu bahwa kita diberitahu dalam buku Kejadian, dia kata dosa seperti anjing di hadapan pintu kamu. Dia macam-macam ini macam. Kalau kamu tidak bersedia, dia akan hantam kamu. Maksudnya, dosa dia macam menjadi satu orang yang akan mempengaruhi kamu. Dia macam ada kuasa. Sebenarnya dosa adalah keputusan selepas kamu ingin melarang Tuhan, atau dia buat sesuatu yang mengikut daulat Tuhan, adapun perintah Tuhan. Saudara-saudari, dari orang yang budak sampai orang yang tua, kita lihat semua orang dipengaruhi oleh dosa. Betul. Mungkin kita akan membuat sesuatu untuk memenuhi kehendak sendiri, tetapi sudah salah dari segi Tuhan. Saudara-saudari, marilah kita lihat dengan penerangan seterusnya, yaitu dari ayat 10 sampai ke ayat ke-18. Bagaimana kuasa dosa mempengaruhi orang jauhi daripada Tuhan. Saudara-saudari, marilah kita lihat ayat ke-10 dalam bab ketiga. Di sini kata, seperti yang tertulis. Ya, memang ini tertulis. Sebenarnya ini adalah satu petikan. Sebenarnya dia sudah petik daripada perjanjian lama. Ada tujuh tempat di mana dipilih untuk menerangkan klasifikasi dosa yang manusia sentiasa buat. Yang pertama, kita diberitahu akan perangai manusia di dalam dosa. Dalam ayat ke-10 sampai ke-12, kita diberitahu bahwa seperti yang tertulis di dalam Alkitab, yaitu dalam perjanjian lama, tiada seorang pun yang benar di sisi Allah. Tiada seorang pun yang memahami apa yang benar, dan tidak seorang pun menyembah Allah. Semua orang sudah menjauhkan diri daripada Allah. Semuanya sudah sesat. Tiada seorang pun membuat benar, seorang pun tidak. Di sini diberitahu bahwa semua orang membuat sesuatu yang menyebabkan Tuhan sedih. Di sini sebenarnya kuotasi petikan ini sebenarnya di buku Mazmur bab ke-14 ayat 1 ke 3. Lalu Mazmur 53 ayat 1 ke 3. Di sini di mana Rasul Paulus dia telah mempetik buku Mazmur untuk memberitahu semua orang sudah berdosa. Semua orang sudah berdosa. Di sini dia memberitahu bahwa tiada orang ketahui apa yang betul, ataupun mereka tidak begitu tahu kebenaran, atau tidak membuat sesuatu yang tidak benar. Mereka membuat sesuatu yang tidak benar. Semua orang di dunia ini, kita memang ada dosa. Kalau kita kata, saya tidak ada dosa, saya tidak pernah membuat apa-apa dosa, ini mustahil. Semua orang berdosa. Di mana kita tidak ketahui Tuhan, ataupun tidak mau mencari Tuhan. Di sini ayat ke-11 berberitahu bahwa tiada seorang pun yang memahami apa yang benar, dan tiada seorang pun yang menyembah Allah. Kamu kata, mengapa tidak menyembah Allah? Ada sesuatu yang salah. Sebab Allah siapa? Adalah pencipta kita. Ada seorang anak di mana dia dididikkan, dibesarkan oleh seorang ibu. Ibu ini sudah hilang suaminya pada awal tahun. Apabila karena anak ini masih kecil, tapi bapaknya sudah meninggalkan dunia, maka mama bekerja begitu kuat untuk kebaikan anak. Tetapi selepas dewasalah anak ini, dia kerja di dalam bank. Banyak orang katakan, ayah, makcik, anak kamu begitu baik, begitu handainya, begitu rajinnya,
begitu baik. Daripada ibunya berasa sedih. Mengapa dia berasa sedih? Sebab dia ada anak dia terhadap ibu yang menjaga anak ini sejak kecil. Maksudnya apabila dia besar, dia sudah berjaya dalam kejayaan, dia tidak ada menjaga ibu dia, dia tidak ada memberi jagaan kepada ibunya, tidak ada salam kepada ibunya, maka mama begitu sedih. Saudara-saudara, seirasnya Tuhan yang mencipta kita. Kalau kita tidak memahami Tuhan, ataupun kita tidak mau mentaat Tuhan, ataupun kita tidak ada hasrat untuk bertanya siapakah saya, di manakah kita datang, sebenarnya kita adalah seperti kanak itu yang tidak membuat jagaan kepada ibunya. Dia adalah seorang mungkin diberi tahu bahawa seorang yang handai, tetapi di mata ibu dia adalah seorang yang sudah jauh dari dia. Dia begitu sedih sebab dia tidak ada taat terhadap ibu. Ini satu ingatan yang begitu besar kepada kita. Maka kita mengetahui Tuhan ataupun ingin menyembah Tuhan adalah satu perkara yang begitu kita kata begitu asasnya. Sebab Tuhan yang mencipta kita, kita yang menyembah Tuhan. Ini dikatakan pelayanan yang asas. Saudara-saudari, kita membuat satu keputusan untuk datang ke sini adalah satu keputusan yang begitu baik, di mana banyak orang sudah lupa untuk menyembah Tuhan. Kita lihat banyak negara Eropah, banyak negara daripada European Union, kita kata mereka banyak orang sudah lupa akan Tuhan. Saya pergi ke Manchester, United Kingdom. Saya melawat satu gereja Metodis di sana. Begitu tinggi, begitu cantik akan gereja itu. Tetapi mereka tidak lagi menyembah Tuhan di dalam gereja yang besar. Mereka mendirikan satu bilik yang lebih kecil dan mereka mengadakan penyembahan di sana, mengadakan kebaktian di sana. Hanya 20 lebih orang di situ. Saya berpendapat mungkin gereja itu boleh ada berapa ratus mungkin boleh menyembah, tetapi banyak orang sudah lupakan Tuhan. Ini situasi bukan saja pada masa apabila Rasul Paulus yang menulis, tetapi pada masa ini pun ada banyak orang sudah lupa akan Tuhan. Ini adalah salah satu daripada keraguan di mana orang berdosa. Dalam ayat 12 di sini memberitahu bahwa bagi mereka adalah pelangai yang membuat dosa adalah bagi mereka yang sudah menjauhkan diri dari Tuhan. Semuanya sudah sesat, tiada seorang pun membuat benar, seorang pun tidak. Di mana kita ketahui dalam buku Kejadian, di mana kita lihat banyak orang sudah berdosa, sampai satu peringkat Tuhan begitu sedih akan orang berdosa. Dan pada masa itu Tuhan membuat satu keputusan untuk mengadakan satu banjir yang besar, di mana manusia diperbaharui. Semua orang sudah mati dan hanya satu keluarga Nuh yang telah ditinggalkan di dunia ini selepas banjir besar itu. Saudara-saudari, di sini kita perlu ketahui bahwa Tuhan inginkan kita kembalikan kepada Tuhan, tetapi banyak orang yang sudah buat jalan sendiri, jalan yang sesat. Mereka menjadi seorang yang tidak ada artinya sebab sudah jauh daripada Tuhan. Ada seorang filosofi, ada seorang yang begitu handai akan pengetahuan filosofi. Dia pun adalah seorang yang begitu handai akan pengajaran agama Kristen. Namanya adalah Augustine. Kita pernah kawan pun Augustine. Yaitu Augustine. Augustine adalah church father, ataupun kita kata papa gereja, di mana mereka adalah begitu handai akan pengajaran agama. Di sana dia memberitahu kata kepada kita. Dan kadang di dalam jiwa kita, di dalam hati kita ada satu ruang, di mana ada satu ruang yang kosong, di mana kosong itu ataupun ruang ini hanya akan diisi kalau kita ketahui akan Tuhan. Hati kita tidak akan mengalami merasai puas hanya kita balik kepada Tuhan。没有一个人可以得到性的满足，一直到认识上帝。
Nobody can feel satisfaction unless he find God, worship God. Saudara-saudari, di mana kita ketahui klasifikasi dosa yang pertama adalah dari segi kelakuan. Klasifikasi yang kedua ialah ayat 13 dan 14. Di ayat 13 dan 14 memberitahu bahawa kata-kata dari mulut mereka menyebabkan kematian, ibu muslihat mengalir dari lidah mereka, dan fitnah seperti bisa ular tersembut dari bibir mereka. Mulut mereka penuh dengan kutuk dan jejak. Di sini kita boleh buat satu rumusan selepas membaca ayat 13 dan 14, di mana kita ada dosa bukan dari segi perangai, di mana kita jauhkan Tuhan, tidak mencari Tuhan, tidak menyembah Tuhan dan membuat sesuatu yang buatkan Tuhan sedih sebab kelakuan kita memang dosa. Klasifikasi kedua di sini katakan adalah dari segi pertuturan, di mana kita mencakap sesuatu yang membolehkan hubungan dengan Tuhan dan hubungan dengan orang lain dan hubungan dengan sendiri begitu tidak baik, ataupun rosak. Pertuturan boleh membangkungkan orang. Betul, saudara, apa kabar? Oh, kita lihat lembutnya dia punya suara, hati kita pun berasa begitu bahagia. Tetapi kalau kita, kita macam ini, cakap macam sedemikian, kita lihat tidak ada penghormatan di sana. Kita mungkin merendahkan orang atau membuat sesuatu yang jahat. Kita sentiasa begitu berwaspada. Kita kata janganlah mulut kita menjadi satu alat yang merosakkan hubungan. Kalau kita cakap sesuatu yang tidak baik, dia punya akibat banyak besar. Betul. Kalau bercakap, Dennis tidak bagus, nanti Dennis dengar hati dia sedih. Tetapi kita kata, Dennis adalah seorang yang inginkan pengetahuan Tuhan. Wah, semua orang dengar, kita diberi contoh. Jadi sebagai satu rumusan di sini kita perlu ketahui bahawa biarlah kita punya mulut bukan untuk pembangunan orang. Kalau kita gunakan mulut untuk membaikikan seseorang atau mengajar seseorang, kita perlu cakap sesuatu yang memberi hakikat. Kita pun perlu menggunakan dengan hati yang lembut supaya mereka boleh digalakkan pada akhirnya. Klasifikasi yang ketiga adalah ayat 15 kepada 17. Di sini malah kita baca ayat 15 ke 17. Di sini kata, mereka cepat mencenderakan dan membunuh orang. Mereka menyebabkan kebinasan dan kehancuran di mana-mana. Mereka tidak mengikut jalan kedamaian. Di sini kita lihat dari dua segi. Di sini kita diberitahu mereka membuat sesuatu kelakuan. Bukan saja kelakuan yang diterangkan dalam ayat 10 ke 12. Banyak adalah terhadap Tuhan. Tetapi sini dia sudah membuat satu contoh yang berkita kegentaran, di mana mereka membuat satu kelakuan yang membunuh orang. Ini memanglah sesuatu yang sama. Dan ayat kedua 17 dia memberitahu satu dosa di mana dia tidak membuat sesuatu yang betul, mengikut jalan yang aman. Di sini diberitahu klasifikasi yang ketiga. Dosa bukan saja membuat sesuatu yang jahat, tetapi tidak membuat sesuatu yang baik. Kalau Tuhan inginkan kita menyembah Tuhan, membuat satu yang membantu orang, kita tidak. Ini pun dikatakan sebagai dosa. Maka kita lihat ayat ke-18. Mengapakah kita dosa? Mengapakah kita dosa? Sebab ayat ke-18 memberitahu satu sebab mengapa kita semua dosa. Dosa dari segi kelakuan, dosa dari segi pertuturan, dosa dari segi kita memang memburukkan hubungan dengan orang lain dan tidak membuat sesuatu yang Tuhan inginkan. Sebab di sini kata ayat 18, dan mereka pun tidak menghormati Allah. Mengapa kita dosa? Sebab perangai kita tidak mau menghormati Allah. Inilah sebab mengapa kita dosa. Saudara sadari, dalam bahagian yang pertama, dalam perkara yang pertama saya beritahu, semua orang dalam kuasa dosa. Betul? Kita pun sentiasa dipengaruhi
Dan perkara kedua, kita menunjukkan dari segi Alkitab bagaimana demonstrasikan dosa kita. Pertama, dari segi kelakuan di mana kita jauhkan Tuhan, tidak mau menyembah Tuhan. Dari segi kedua, ayat 13 ke 14, di mana kita bercakap sesuatu yang memburukkan orang hubungan. Dan perkara ketiga, di mana kita tidak mau kita membunuhkan orang karena kita ada satu perkara yang kelakuan yang ketara, merosakkan hubungan dengan lain, dan juga tidak membuat sesuatu yang Tuhan inginkan. Dan perkara keempat, kita memberitahu semua klasifikasi ini, semua sebab mengapa orang dosa, sebab mereka tidak mau menghormati Allah. Di sini boleh membuat satu keputusan di mana ada satu rumusan di mana kalau kita dosa sebab kita perangai tidak ada hormat Tuhan. Dari segi yang lain dikatakan, kalau kita ada hormati Tuhan, kita akan membuat sesuatu yang mengikut daulat Tuhan. Dalam ayat ke-19 dan ayat ke-20 memberitahu satu aplikasi terhadap apakah fungsi daulat. Ayat ke-19 dan 20 di sini kata, sekarang kita tahu bahawa semua yang tertulis di dalam daulat adalah bagi mereka yang hidup di bawah daulat. Dengan demikian tiada seorang pun dapat berdalih, dan semua orang di dunia akan diadili oleh Allah. Jika seseorang melakukan apa yang diwajibkan oleh daulat, hal itu tidak berarti dia berbaik semula dengan Allah, sebagaimana daulat hanya menunjukkan manusia bahawa mereka berdosa. Di mana Musa, dia menerima daulat daripada Tuhan, dan ini diserahkan kepada satu generasi demi satu generasi. Adakah daulat boleh menyelamatkan kita? Daulat itu memang bagus. Kita ketahui daulat ini memberitahu bagaimana kita hidup dalam kehidupan yang suci, dalam suci, kehidupan yang kesucian. Tetapi di sini beritahu bahawa daulat dapat menunjukkan bahawa kita dosa. Dia dapat memberitahu kita semua orang berdosa. Saudara-saudari, dalam malam ini kita perlu ketahui satu hakikat, yaitu semua orang sudah berdosa, sudah berdosa, dan akibat dosa adalah maut. Akibat dosa adalah kita sudah kehilangan kemuliaan Tuhan. Seperti di dalam bab ketiga ayat ketiga 12, semua orang sudah berdosa dan jauh daripada Allah yang menyelamatkan mereka. Malam ini kita hanya untuk memberitahu bahawa semua orang berdosa, dan kita memerlukan Yesus Kristus sebagai juru selamat kita, supaya kita boleh diselamatkan. Dan kita menjemput Yesus Kristus masuk ke dalam jiwa kita, dan Roh Kudus boleh membawa kita dalam kehidupan yang baru, di mana kita akan mengalami kehidupan yang baik, kehidupan yang baru. Dalam ayat yang seterusnya kita akan tahu bagaimana kita boleh berbaik semula dengan Allah sebab Yesus Kristus. Bagaimana kita boleh mengalami kesucian Tuhan Yesus Kristus diberkati kepada kita, walaupun bukan sempurnanya, tetapi satu hari kita akan jumpa Yesus Kristus, dan Yesus Kristus akan menyempurnakan kita dengan keseluruhan. Dalam prosedur ada dalam satu peringkat di mana kita sudah diselamatkan, tetapi belum diselamatkan dengan keseluruhan. Dalam peringkat ini kita perlu menumbuhkan perhatian dengan Tuhan, supaya lama Tuhan boleh dialirkan kepada kita, sebab kita taat dengan Tuhan dan ikut dengan Tuhan melalui membaca kita, melalui berdoa, melalui menyertai kepastian persekutuan, dan menjadi saksi kepada Tuhan, membawa lebih banyak orang ketahui Yesus Kristus. Dengan semua ini, dan juga menyertai kita kata menyertai gereja, dan Tuhan akan mengalirkan rahmat Tuhan kepada kita. Jadi marilah kita tumbuhkan perhatian kepada Yesus Kristus. Marilah kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, kita puji Tuhan sebab dalam bab ketiga, khasnya dari ayat ke-9 ke 20, kita diberitahu bahawa hakikat di mana semua orang di bawah kuasa dosa, dan kita perlu mentumpukan perhatian kepada Yesus Kristus. Kita percaya di dalam Yesus Kristus kita boleh diselamatkan, dan hakikat manusia sudah berdosa
dan kita memang memerlukan Tuhan yang mengubah hidup kita. Mari kita semua orang menumpukan perkataan kepada Tuhan dan menerima Yesus Kristus sebagai Juru Selamat, dan biarlah Yesus Kristus yang mengubah kehidupan kita. Dan kita ketahui pada satu hari semasa Yesus Kristus balik kepada dunia ini akan membawa kita balik kepada Tuhan dan menyempurnakan kita. Ada mungkin apabila kita balik kepada Yesus Kristus, Yesus Kristus akan menyempurnakan bagi mereka yang sudah ada iman dalam Yesus